Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Saya nak tanya, apa, pan, ada, apa pendapat Ustaz tentang halalan toyiban dalam pemakanan? Terima kasih kepada saudara Haikal. Okay. Halalan toyiban uh, penting dalam kehidupan kita kerana Allah telah menetapkan dalam Al-Quran bahawa kita perlu menekankan perkara yang halal. Jadi aa, dalam setiap sudut kehidupan kita, kita perlu memfokuskan ataupun mendahulukan perkara yang halal dan terutama dalam makanan kena pilih yang halal dan makanan, aa, pakaian dan seluruh kehidupan kita kena ikut yang apa yang digariskan dalam Al-Quran dan hadis Nabi dan dalam makanan, Allah telah gariskan panduan-panduan makanan yang halal tu apa, yang haram apa, yang mustabihat tu apa dan kita perlu ikut panduan-panduan tersebut dan sebagai orang Islam kita kena ikutlah wajib. Ah uh, okey ya melangkahlah pada keadaan-keadaan tertentu ke keadaan darurat barulah kita boleh ah uh, melangkaui ataupun uh, apa uh, melangkaui uh, batas halal tersebut dalam keadaan darurat sahaja. Adapun dalam keadaan lain kita perlu mengikut guideline ataupun garis panduan yang telah ditentukan oleh Allah Taala sebagai pencipta kita. Insya-Allah. Okay soalan seterusnya apa pandangan ustaz bagaimana pemakanan zaman sekarang yang halal tapi memudaratkan kepada kanak-kanak seperti isu baru-baru ini seorang kanak-kanak tercekik kerana makan gami Okey, baik uh, berkenaan dengan halal tapi dia memudaratkan uh, kalau halal dan memudaratkan tak boleh lah tu uh, setiap benda yang halal dia pasti baik kalau benda halal tu dia mudarat tak boleh Islam tidak menggalakkan uh, benda yang halal dan mudarat. Uh, dan dia ikut kategori lah. Uh, mungkin yang itu uh, gummy bell tu, gummy apa? Gummy. gummy. Gummy gum. Gummy saja. Gummy je. Uh, gummy, gummy Gami itu mungkin tidak sesuai kepada peringkat umur yang sekian-sekian. Malah uh, kalau gami itu dikonsum, dikonsum, digunakan, dimakan oleh Orang dewasa macam saudara Haikal mungkin tidak ada masalah. Ha, jadi dia adalah peringkat-peringkat yang -peringkat. macam ubat jugalah. Ubat pun dia ada prescription dia. Ha, sekiranya ubat tu dimakan oleh kanak-kanak, apa jenis ubat dia? Apa kategori dia? Ha, sama juga dengan makanan pun. Ada kategori-kategori yang tak sesuai dan yang sesuai. Macamlah makanan halal, tetapi tak sesuai untuk setengah orang, setengah kelompok. Contohnya, contohnya apa? Air jus. Jus yang manis tu mungkin untuk orang muda aa, sangat suka tetapi untuk yang ada penyakit diabetes, dah menjadi mudarat untuk dia dan dia perlu elakkan benda tu halal, tetapi tak sesuai untuk setengah kategori ha, so, kena ikut aa, nasihat pakar doktor dan juga orang yang pakar dalam bidang ni lah aa, kalau sekiranya kata kami tu tidak sesuai untuk kanak-kanak, itu adalah pakar dah kata dah dan kita kena puluh lah Benda tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera Saya akan menceritakan dan membahaskan kenapa isu makanan halal menjadi semakin menjadi bualan hangat dalam kalangan umat Islam pada masa kini Isu makanan halal kena mendapat perhatian global khususnya dalam kalangan umat Islam Konsep halal bukan sekadar menghindari hinzir ataupun mengambil sebarang alkohol malah mencakupi seluruh rantai makanan dari sumber bahan mentah hinggalah ia sampai ke tangan pengguna. Ini merupakan kewajipan syariah yang memberi impak kepada aspek spiritual dan fizikal serta berkaitan rapat dengan kebersihan dan keselamatan makanan. Peningkatan kesedaran pengguna muslim telah membuka peluang ekonomi yang besar dalam pasaran global namun dan menjamin integriti produk melalui pensijilan. Namun, industri ini berhadapan dengan pelbagai cabaran seperti pencemaran silang, pengesahan status halal bagi bahan ramuan kritikal serta keperluan standardisasi pensijilan yang seragam di peringkat antarabangsa. Di Malaysia, Jakim memainkan peranan yang penting dalam pensijilan halal dan pengguna perlulah bijak menyemak logo halal yang sah. Ingkasnya, makanan halal adalah isu yang penting melibatkan agama, kesihatan, ekonomi dan kepercayaan yang memerlukan pemahaman yang mendalam daripada semua pihak. Saya akan membacakan keratan akhbar berkaitan dengan seorang kanak-kanak lelaki yang meninggal dunia akibat tercekik gula-gula gami. Seorang kanak-kanak lelaki berusia 10 tahun yang bernama Muhammad Fahmi Hafiz Muhammad Fakhruddin. Dia beliau disahkan meninggal dunia selepas dipercayai tercekik gula-gula gami berbentuk mata. Berita duka itu disahkan oleh ibu saudaranya iaitu Siti Farhani Muhammad Fikri yang memaklumkan bahawa Fahmi menghembuskan nafas terakhirnya kira-kira jam 11 malam ketika dirawat di unit rawatan RAPI ICU Hospital Pulau Pinang. Kejadian ini berlaku pada Selasa lalu sekitar jam 2.30 setengah petang, ketika arwah tiba-tiba rebah semasa menghadiri kelas Al-Quran dan Fardu'ain kafah di Sungai Dua Batuwa. Jenazah Allahyarham dijangka dibawa pulang ke rumah neneknya di Pematang Binjai, Penaga dan akan dikebumikan pagi es pagi lalu. Sekian terima kasih. Seterusnya uh, terdapat tiga objektif di dalam kajian kami. Yang pertama ialah menjelaskan konsep halalan terlibat menurut Islam. Yang kedua, menganalisis kepentingan makanan selamat dan bersih untuk kanak-kanak. Yang ketiga, mengenal pasti tahap kesedaran masyarakat terhadap pemakanan halal dan tajiban dalam kalangan kanak-kanak serta impaknya terhadap kesihatan mereka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari Selasa 27 Mei 2025, tepat di Blok Umar, kami telah menjalankan temubuan terhadap seorang pesyarah Soalan yang ditanya ialah apa pendapat doktor tentang halalan toyiban dalam pemakanan? Seperti yang tahu, halalan toyiban ini bermaksud makanan yang bukan sahaja halal tetapi juga bersih, selamat dan baik untuk kesihatan. Selain itu, beliau menekankan pentingnya prinsip halalan toyiban dalam pemakanan terutamanya kanak-kanak. Islam juga ajar kita supaya bukan sekadar elak makanan haram seperti hizir atau arak tapi Uh, pastikan uh, makanan bebas daripada tercemar dan atau bahaya makanan halal yang baik makanan halal dan baik memberi kesan pada tubuh dan jiwa Agar lebih sihat dan tenang sebab ikut perintah Allah Islam juga bagi kelonggaran dalam situasi darurat contohnya kalau tiada makanan lain kita dibenarkan makan yang uh, haram untuk selamatkan nyawa tapi ini hanya dalam keadaan betul-betul terdesak. Kesimpulannya, pilih makanan halal dan baik adalah cara kita jaga kesihatan ikut ajaran Islam. Sekian, terima kasih. Seterusnya, apa yang saya boleh simpulkan daripada soalan yang ditujukan kepada ustaz berkaitan makanan halal tetapi memudaratkan. Walaupun sesuatu makanan itu disahkan halal, ia tidak semestinya selamat atau sesuai untuk semua golongan terutamanya kanak-kanak. Islam -kanak. bukan sahaja menekankan aspek kehalalan dari sudut hukum syarak, tetapi juga melarang pengambilan makanan yang, uh, yang boleh memudaratkan kesihatan. Sebagai contoh, kes kanak-kanak yang tercekik akibat memakan gummy ball menunjukkan tentang faktor keselamatan makanan perlu diberi perhatian yang serius. Ustaz yang ditemua juga menjelaskan bahawa konsep halal perlu difahami secara menyeluruh, termasuk aspek kesihatan dan kesesuaian makanan. Ini kerana tubuh kanak-kanak mereka tubuh kanak-kanak masih belum matang menjadikan mereka lebih terdedah kepada risiko sekiranya tersalah memilih makanan. Oleh itu, ibu bapa dan masyarakat disarankan untuk berhati-hati dalam memastikan makanan yang diberikan bukan saja halal tetapi juga sesuai dan selamat untuk semua umur terutamanya kanak-kanak. Selain itu, Pendapat doktor dan pakar pemakanan juga penting dalam membuat keputusan terutamanya berkaitan makanan moden yang mungkin mengandungi bahan atau bentuk yang berbahaya kepada kanak-kanak. Secara keseluruhannya, pemilihan makanan perlu dibuat dengan penuh kesedaran dan tanggungjawab supaya tidak berlaku kejadian yang tidak diingini. Walaupun makanan tersebut halal dari segi hukum agama. Sekian. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ala Sayyidina Muhammad. Isu pemakanan halal semakin mendapat perhatian global khususnya dalam kalangan umat Islam yang semakin sedar akan uh, akan kepentingan prinsip halalan tayyiban iaitu makanan yang bukan sahaja halal dari segi syarak malah tetapi juga baik, bersih dan selamat. Kes gula-gula kenyal atau lebih dikenali dengan gami Uh, minda contoh yang sangat jelas untuk kita umat Islam di mana walaupun dalam ramuan gula tersebut uh, ramuan yang halal tetapi boleh memudaratkan kesihatan khususnya kepada anak-anak. Kejadian tragis yang melibatkan kematian kanak-kanak akibat tercekik gami menyalahkan kepentingan pemantauan ibu bapa peranan pihak berkuasa seperti Jab Kim dan Kementerian Kesihatan Malaysia KKM serta keperluan mendidik masyarakat mengenai konsep halalan tayyiban yang lebih menyeluruh. Secara keseluruhannya, isu ini menekankan bahawa makanan yang halal bukan semata-mata sah dari sudut syarak tetapi mestilah selamat, bersih untuk pengguna. Yang kedua ialah kesedaran dan tanggungjawab bersama antara pengeluar, penguatkuasa, ibu bapa dan masyarakat amat penting bagi memastikan kesejahteraan pengguna khususnya golongan kanak-kanak. قال الله تعالى في كتابه القران العزيز اعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا فَلَا تَتَّبِعُوا خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ إِنَّهُ لَكُمْ عَدُوٌّ مُبِينٌ صدق الله العظيم سوره البقره اي 168 Wahai sekalian umat manusia makanlah kamu apa yang ada di bumi yang halal lagi baik dan janganlah kamu mengikuti jejak langkah syaitan sesungguhnya syaitan itu adalah musuh kamu yang nyata sekian wabillahi taufiqh walhidayah warahmatullahi wabarakatuh where yeah. yeah.